السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له رب اشرح لي صدري wa yassir li amri wa hlul uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'di alhamdulillah bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana dapat bersama pada pagi ini insya-Allah pada pagi ini saya nak ulang balik ya kita nak ulang semula Qawli yang ke-81 tu minggu lepas kita dah baca sebenarnya cuma saya ada buat sedikit nota ringkasnya walaupun tidak semuanya Uh, jadi insya-Allah selepas ini saya akan buat nota begini Mana mana-mana qaul -mana Imam Syafi'i uh, yang rasanya perlu kita bincang, kita bincanglah. Uh, lah cuma saya akan buat dalam bentuk ni. Boleh nampak eh. Saya besarkan lagi. Eh? Uh, kita ambil bab uh, menyapu kepala eh? iaitu pada muka surat 37. Walaupun bab ataupun qaul betul eh kalau tak silap catatan tu qaul uh, yang ke-81. Betul <coughs> eh? Ah uh, menyapu kepala. <coughs> uh, pada muka surat 30 uh, 7 eh. Ya, Dah betul lah. Ah uh, ada habis saya ulang balik sebab dia ada beberapa maklumat yang uh, rasa perlu kita sebut lah <coughs> dia sebenarnya sepatutnya 87 kan eh? uh, ni saya ulang balik lah <coughs> uh, bab menyapu kepala Qawul yang ke-81 Ataupun uh, Kita guna istilah Qawul lah, Mudah eh? Uh, <coughs> Imam Syafi'i berkata dengan membacakan ayat Al-Quran Ya ayuhalladzina amanu idha kumtum ila salah faghsilu wujuhakum wa aidiakum ila al-marafiq wa msahu biruusikum wa arjulakum ila al-ka'bain itu saya lengkapkan walaupun ada lagi sebahagian tu. Wahai orang-orang yang beriman apabila kamu hendak mengerjakan salat padahal pada waktu itu kamu berhadas kecil maka berwuduklah Iaitu basuhlah muka kamu dan kedua belah tangan kamu meliputi siku dan sapulah sebahagian dari kepala kamu. Dan basuhlah kedua belah kaki kamu meliputi ataupun sampai ke buku lali. Ha, ha, ini tak ada apalah. Ini sebagai Imam Syafi'i ingin menyatakan bahawa ayat ini iaitu suratul Ma'idah ayat 6 ini merupakan tonggaklah kepada dalil yang menunjukkan kepada yang menunjukkan adanya syariat berwuduk itu dan inilah asah wuduk dan anggota-anggota yang disebutkan di dalam ayat ini merupakan anggota-anggota yang rukun rukun bukan sunat tidak maknanya perbuatan wuduk itu dikira sah dikira menjadilah wuduk itu bila dilakukan perkara ini empat anggota ini apa dia Basuh tangan Mula-mula sekali basuh muka Yang kedua basuh tangan sampai ke siku Jadi basuh tangan sampai ke sini itu Dia tidak termasuk dalam bak rukun Hak rukunnya tangan hingga ke siku Dan juga basuh muka Mula-mula sekali basuh muka lah Tertik dia basuh muka Tangan hingga ke siku Kemudian sapu kepala Jadi sapu kepala tu Telinga tu itu khilaf lagi Perbincangan ni Kepala tu maksudnya rambut lah Kemudian kaki Sampai ke buku lali itu uh, Itu asas Di sinilah asas kepada Amalan berwudu itu Ini asas kepada amalan berwudu Jadi empat anggota yang disebut dalam ayat ini Merupakan rukun Mana kalau tertinggal yang ini Maka wudu itu kira tidak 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 uh, sempurna Bukan tidak sempurna Tidak sah uh, Daripada awal lagi Tidak menjadi wudu itu Haa uh, jadi yang lain itu termasuk dalam sunat lah. Tapi jangan kita buat empat perkara ni saja. Walaupun sah. Sebab kesal dia apa? Tidak sempurna wuduk. Wuduk jadi tidak sempurna. Jadi tak dapat pahala yang lebih lah. Kita kalau boleh kita nak semaksima mungkin lah. Dia punya pahala itu. Jadi kalau sekadar kita buat empat ni, dia tidak meliputi sifat wuduk Nabi SAW. Baik, tak apa lah itu. Saya bukan ambil semua kawal ni. Hak qaul yang kedua tu tak apalah kita ambil terus pada qaul yang ke-83 kerana ha ni kita sudah baca dah sampai kepada qaul yang ke-86. Nah, qaul yang ke-83 ulama berbeza pandangan dalam menentukan kadar wajib bagi menyapu kepala kerana uh, Cuba tengok qaul yang ke-83 diriwayatkan daripada Mughirah bin Syu'bah bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah berwudu. Ini saya terjemah terus eh. Dan dia telah menyapu nasiah ni. Nasiah ni ya, ya ubun-ubun, ubun-ubun, jambul. Ah ha, di situ. Nabi sapu di situ. Dan juga Nabi sapu di atas serbannya dan juga dua khufnya. Itu qaul uh, Imam Syafi'i. Uh, jadi Imam Syafi'i uh, kemukakan uh, sabda Rasulullah SAW ini riwayat Muslim ni. Ini riwayat Muslim sebagai untuk menyatakan hukum bahawa boleh harus sapu di atas serban. Ha, uh, mana ketika kita ambil uduk tu lah. Ha, uh, Sapu khuf tu tak apalah. Ha, uh, hak tu biasa kita Serban. Uh, di sini ada satu perbincangan. Saya cuba ringkaskan. Uh, jadi dalam kis ini, iaitu pertama sekali kadang uh, menyapu kepala tu. Ulama berbeza pendapat uh, dalam masalah ini. Imam Abu Hanifah dia kata kadar yang paling minimal lah. Mana kalau kurang daripada ini mana tidak sah. Ha, dia tidak sempurna lah. Iaitu kadar satu per empat. Mana kepala ni kita tetepak tumbuh rambut ni kita bagi empat sapu satu bahagian saja Sudah memadai. Itu kata Imam Abu Hanifah. Imam Malik dan Imam Ahmad berkata kena sapu seluruhnya keseluruhan. Mana kena buat seperti yang hadis Nabi sebut tu daripada sini pergi ke belakang. Mana kalau tidak pergi ke depan balik pun tak apa. Asalkan meliputi keseluruhan. Siapa berpendapat gitu Imam Malik dan Imam Ahmad. manakala Imam Asy-Syafi'i rahimahullah dia sebut dia terkada yang boleh dikatakan sapu. Mengikut uruf. Ha, dia, dia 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 tidak secara khusus. Sebab tu dia kata Kalau guna satu jari pun boleh Orang panggil sapu Kalau setengah Setengah takuh dia mazhab syafi Tujuh helai eh. ha, Misalnya saya buat begini ha, Ni orang tidak panggil sapu ni Panggil sapu dah tu Tak apa Haa begitu Dengan kadar yang mana Bila kita buat tu Akan disebut dalam bahasanya Maknanya sapu ha, Itu sudah dikira Mas uh, Sudah dikira Imsah Sudah dikira mas Sapu kepala Mashur ras. Baik. Seterusnya kita pergi kepada dia ada isu sedikit di sini eh. Imam Ahmad sebab adalah hadis ni sebut sapu di atas serban, tak perlu pecah serban, tak perlu tangga ke serban itu. Boleh ke tidak? Ah dan dia sebut juga tentang wanita ada ha, siapa yang tanya pada Mengulpas ya, eh? tentang wanita itu, boleh ke tidak dia tidak tangga ke kain tudung itu. Ha, cuba tengok di sini uh, Imam Ahmad mengharuskan Imam Ahmad mengharuskan menyapu di atas serban jika ada sebahagian hujung serban berjuntai di bahagian bawah tengkuk. Ia yani dibelitkan di tengkuk dan ini menjadi kebiasaan orang Arab sehingga menjadi kukuh kedudukannya. Dan harus juga menyapu di atas tudung perempuan yang labuh sampai ke bahagian bawah tengkuk dan ini berbeza dengan tiga imam yang lain. Ini saya petik dalam Fathur Rahman fi tafsir Al-Quran Mujir, Mujiruddin bin Muhammad Al-Alim al maqlisi uh, dia bermazak hambali. Dia begini. Uh, jadi isu sapu di atas serban ini uh, Kalau mengikut Imam Ahmad boleh lah uh, Dia khilaf ada setengah ulama kata tak boleh Tapi Imam Ahmad kata boleh Dari Imam Syafi'i pun sebenarnya antara berpendapat begitu juga Sebab tu dia kemukakan hadis ni Tetapi dengan syarat uh, Serban tu uh, serban Yang kira-kiranya kemah lah Kudut pakar sebab orang Arab bila pakai serban Dia belik pula tekak ni Dia belik tu Mana payahlah nak tercabut tu dia tak sama dengan cuma nya itu di, dia sebut di tempat dia. Jadi serban tempat kita ni pun kemah juga sehingga dia boleh ganti je topi keledar tu. no Darah dia buat tak tercabut serban tu. Nah. No. Mana kemah juga ISU kemah. Ah, Jadi boleh lah. Begitu juga perempuan apa boleh juga. Syarat dia pakai tu kira kemah lah seperti hak sekarang ni. Memang boleh lah. Kemah tu. Orang rak dulu dia belik gitu. Nak so, semua kita sekarang siap dengan ping sini. Ada semua tu tiga lagi atas ni ping. No. Oh makna kemah tu. Ha boleh lah. Ya? Maksud dia begitu. Walaupun untuk lelaki ada setengah-setengah ulama kata maksud serban tu makna dia angkat begitu. Dia tidak tangga dia angkat begitu makna kena. Dia kena ni. Kena di bahagian ni dia panggil nasiah. Dalam hadis tu sebut nasiah. Nasiah dia jawab begini. Ha. selepas itu baru dia sapu di atas serban. Maka bukan semata-mata serban tidak. jadi khilaf ulama. Ha. Jadi kalau dalam mazhab Imam Ahmad tu tak ada yang eh, begini pun boleh. Asal kita pakai serban tu kemas sehingga sehingga belik di sini. Ha. Tapi maksud dia nya serban tu bukan longgal. Lah. Ha boleh sapu. Ha. ha. tapi ada juga ulama kata tidak sebab nabi ni nabi buat begitu bila nak sapu di serban nabi buat gitu. Kan dia kena di sini ni. Ha, ada juga gitu jadi khilaf lah. Jadi bila kata khilaf mana perkara ni boleh. Kalau tengok zahir pada hadis ni tak ada. kalau tengok zahir hadis ni memang boleh. Sebab tu ramai ulama kata boleh. Perempuan apa boleh? Buat begitu. Uh, cumanya saya daripada banyaklah yang saya rujuk. Uh, bila disebut ini harus boleh. Bukan bermakna terbaik. Nah Kita kena faham lah. Jangan kita jadi kamala setiap kali nak ambil wuduk pakai serban. Nah, tidak begitu maksudnya. Mana boleh harus. Hak asalnya sapu di direct kena di rambut itu. Mubasyarah secara langsung itu. Ada direct itu. Eh? Ha, direct itu. Eh? Jadi bu, uh, bukan bermakna perkara ni yang terbaik. Tidak. Tak ada ulama kata kita. Harus. Bila kata harus ni boleh. Eh? Sekadar itu saja. Mungkin adalah satu-satu keadaan itu kadang, kadang kita nak, nak tanggal serban, nak letak serban dia pun tak tahu nak letak di mana. Tak. Ha, buat begitulah. Letak tu. Kadang, kadang tak ada tempat setengah, setengah masjid tu dia tidak sedia tempat letak di bahagian atas tu. Jadi kita nak letak di mana? Takkan nak sakut di bawah ketiak ni. Nah. No awak kena belajar susah ah ha, boleh buat gitu sekali sekala boleh harus bukan wajib bukan mesti begitu ha, penting kita tahu ni sebab apa sebab kita tidak teragak-agak dalam keadaan tertentu bila kita keadaan yang memerlukan kita buat gitu kita jadi tidak teragak-agak sebab apa sebab harus ah ha, dan saya sendiri bagus juga kita buat sekali sekala gitu sebab nabi ada buat ha, ada juga ulama kata gitu kalau guru saya melana dia kata dia kata kita kena amal Nabi buat walaupun Nabi buat sekali biar ada lah sekali kita buat. Ah tu cara ittiba sunnah. Itu lebih baik. Ha, tu. Jadi hak kebanyakan Nabi buat, Nabi tangga ke serban. Ha, kita buat tu hak kebanyakan. Cuma ada sekali-sekala kita buat begitu. <tuh> baik. Begitu juga contohlah kita kata dalam tahiyat kan. Ada semua hadis naik gini Patutnya sebagai isyarat patut isbak sampai bila-bila. Ada juga pusing-pusing. Sekali-sekala kita buatlah. Bila kita tahu perkara itu sah, ha, itu cara kita ikut sunnah. Sebab orang Islam ini dia jelas sangat apa yang Nabi buat tu. Baik, antara kata-kata Imam Syafi'i. Antara ni ni saya saya petik dalam syarah ni lah. Syarah ni 13 jilid sangat kalau tak boleh baca Arab sebab saya rasa tak ada lagi di dalam bahasa Indonesia ni. Ha, yang 13 jilid itu wallahu alam lah. jadi banyak boleh dapat maklumat di sini. Antara kata-kata Imam Asy-Syafi'i jelasnya. Antara kata-kata Imam ash syafii apabila Allah Subhanahu Wa Ta'ala telah mengizinkan sapu kepala pada ketika itu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam berserban maka baginda mencabuknya untuk berwudu maka ini menjadi dalil syariat ini maka ini menjadi dalil syariat menyapu adalah tanpa serban sebab ada hadis sebut mana ketika Nabi nak ambil wuduk Nabi tanggalkan serban itu menjadi dalil bahawa sapu kepala tanpa berserban. Baik. Saya suka menyapu kepala. Saya suka menyapu kepala di atas serban bersama kepala rambut. Ah ha, ini kata Imam Syafie. Kata Imam Syafie. Eh? Jadi Imam Syafie kata Uh, saya suka menyapu kepala di atas serban bersama kepala rambut yang saya buatkan jadi imam syafii walaupun dia kata tanpa serban itu makna dalil atau, atau kebiasaan eh. tapi saya suka buat begini uh, istilah dia sebut saya suka tu uhibbu maknanya bagi dia tak ada masalah pun ada ketikanya uh, tapi bersama bersama kepala rambut ni kepala rambut uh, nasihat tu hak saya sebut tadi uh, imam syafii dia kata saya lebih suka di mana kalau nak nak sapu di atas serban saya suka buat begini ah ha, buat pergi biar kena juga rambut tu bukan semata-mata serban yang kena ha, Ini pandangan imam Syafi'i rahimahullah. jika menyapu jika menyapu tanpa serban menyapu rambut tanpa serban dan jika dan jika menyapu tanpa uh, pada kepala uh, hanya pada serban sahaja maka itu tidak memadai uh, tanpa, uh, tanpa pada kepala dia, dia gini ya ada sedikit istilah tu dia gini maksud dia gini jadi Imam syafiie kata kalau kita sapu, kalau kita hak uh, asalnya sapu kepala tanpa serban ha uh, tu memadai ha sebenarnya tapi kalau dengan uh, dengan sapu tu serban saja tak kena rambut itu tidak memadai itu bahasa fiqh itu tidak memadai lam yajzi misalnya dia dia sapu kepala tu pada serban saja tak kena sedikit pun rambut lam yajzi tidak memadai ini pandangan Imam Syafi'i Ha, tidak memadai, mana tak jadilah sapu tu. Jadi, uh, wuduk tu sah ke tidak? Sah sebab dia bukan anggota rukun. Apa ni? Apa ni? Tidak sah lah. Sebab, tidak mana tidak sebab dia anggota rukun tu. Ha, kalau telinga lain. Telinga tu khilaf ulama. Kepala ni rukun. Wam sahu biru usikum tu. Dalam ayat tadi. Ha, gitu. Mana lam yajzik tu. Ni pandang Imam Syafi'i lah. Tapi, Imam Ahmad ni tidak kata gitu. Hasil tu khilaf pula. Hasil tu khilaf pula. Berlaku khilaf pula lah. Ha, gitu. Demikian juga menyapu pada muka sini sebab dia tulis dalam teks asal dia, dia tulis dia guna istilah sapu sebab dalam bahasa Arab ni ada kadang-kadang sapu tu dengan makna basuh sebab tu saya buat dalam kurungan saya nak kekal makna asal tu demikian juga menyapu ada ha, baca dengan basuh ha, dalam kurungan pada muka dengan berlapik dengan kain nipis atau sarung tangan ketika menyapu uh, yang ini basuh Basuh tangan lah. Ianya tidak memadai. Mana kalau seorang itu dia basuh muka. Ataupun dia basuh tangan dia ketika berbuduk. Tetapi berlapik. Dia pakai, misalnya dia pakai sarung tangan. Ya nipi. Walaupun nipi. Memang kena pun air itu. Tapi berlapik. Itu bagi Imam Syafi'i tidak boleh begitu. Dia sebenarnya tak ada pun Nabi buat begitu. Misalnya seorang perempuan dia pakai niqab misalnya tak. Dia. dia pun sapu di atas tu. Niqab ni nipi lah kain tu. Itu ha, tu tidak memadai. Dia tak boleh. Aa, sebab hak melibatkan berasuh, dia mesti rapat dia punya tangan kita. Aa, mesti. dia sebab dia kena gosok dan sebagainya. Ha, tak boleh lah. Mana tak boleh berlapik tu. Tak boleh berlapik. Ini ni. saya ambil dalam tahkik mutakharis Dr. Rifat Fauzi Abdul Muttalib Jilid 2. Ni, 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 ada kitab nyasa Asalnya lah kitab ni. Aa, boleh faham eh? Maksudnya tu simple saja. <coughs> Seterusnya kaul yang ke-84 nah, Kalau ada nak tanya boleh lah ha, maknanya perempuan apa boleh lah Tapi kena ingat lah Itu bukan yang terbaik Ada ketikanya perlu kita buat begitu Sebab begini ha, Minta maaf saya sebut dia Saya sendiri pun pernah ternampak Sebab ada kadang-kadang misalnya tempat di hospital misalnya Kita pun tak sengaja Tempat-tempat perempuan itu tidak kemas sangat Kadang-kadang perempuan itu bila dia nak ambil wuduk Bila dia tanggalkan Jadi menyebabkan lelaki nampak aurat dia Ah ha, kalau keadaan begitu, keadaan yang tidak tertutup dengan baiklah di tempat itu. Ha, mungkin dia boleh guna kaedah ni. Mungkin boleh guna kaedah ni. Ha, tak perlu tanggalkan dia punya kain tudung ni. Ha, boleh gitu. Ha, iyalah, kita kena berlapar dada lah. Ha. Nah no. Sebab saya sebut ni, bukan, bukan, ni kita sebut ni, bukan kita nak bincang rugi kita kalau kita bincang mazhab syafi'i sahaja, kita tak ambil tahu mazhab lain, sedangkan yang lain tu Islam juga. Ugi lah kita begitu. Lebih baik kita tahu tu agak luas sedikit. ah ha, gitu. Kalau tidak luas benar, luas sedikit tak benar. Eh? ah eh? ha, begitu. Yang kita tidak maunya sempit sangat. Sehingga tak boleh bernafas. Hmm. Ha, hati yang kita rasa... Ha, begitulah eh. Ni pun saya tidak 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 perluaskan dia punya tidak buka luas sangatlah. Ah ha, tu kita kena bincang dalam konteks yang lainlah. Ah ha. Baik, kaul yang ke-84, cuba tengok kaul yang ke-84. Imam Syafi'i berkata, diriwayatkan daripada Atha anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tawadda fa hasara al-imamah an ra'sihi wa masaha muqaddama ra'sihi aw qala nasiyatihi bil ma' bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berwudu lalu membuka serban dari kepala dan menapu menyapu bahagian depan ni ubun-ubun ni jambul kita kata ah tu nasihat Atau Atok, Atok berkata, perawi ini berkata, ubun-ubunnya, sapu tu dengan air. Sapu tu dengan air pada ubun-ubun itu. jadi hadis yang dikemukakan oleh Imam Syafi'i adalah mursal. Mursal. Namun ianya menjadi kuat kerana sokongan hadis. Jadi hadis ini semata-mata hadis ini tidak kuat. Hadis ini mursal. Ini. sebab hadis berkenaan, hadis ini, hadis yang pada kaul yang ke-84 ini yang dikeluarkan oleh Imam Syafi'i ini, Hadis ini dikeluarkan oleh Imam Abu Daud dan dalam sanaknya ada Abu Maqil yang mana beliau tu tidak diketahui dengan lengkap biodata dia. Makna ulama tidak kenal dia panggil majhulul hal. Bila majhulul hal, maka riwayat tu jadi dhaif lah. Jadi terputus. Jadi uh, jadi dhaif. Hak tadi mursal tu terputus sana Hak dalam riwayat Abu Daud ada sebut Abu Maqil tapi dia tu majhulul hal. Orang tak kenal dia ada nama. Tapi orang tak dia nak sebut siapa dia tu. Di segi bahaya data dia. Ha, kalau ha, ha, riwayat ni, Imam Syafi'i bawa ni, ha, ni mana mungkat, ha, ada terjatuh perawi bahagian atas. Bahagian atas. Ha, sebab tu, ha, kita rasa penting sangat tu belajar mustalah hadis tu. Nah, ha, inilah. Jadi mursa ni ada berapa bahagian mursa. Ada mursa sahabi, mursa tabi'i. Tadi mursa yang diterima ni mursa yang mana? Kalau mursa sahabi diterima, sahabat sebut. Itu ha, diterima semua terima. Ha, sahabat sebut. Ha, walaupun ada dikatakan sahabat tu dia tidak sempat dia tidak dia tidak dengar direct daripada nabi ada juga sahabat dia terima hadis daripada sahabat lain tiba-tiba dia tidak sebut sahabat tu Ah ha, tu jadi mursal lah mursal tu mursal sahabi mursal sahabi ulama terima Ah ha, mursal sahabat ha, kalau mursal tabi'i ah ha, tu ada berlaku beberapa khilaf ah ha, tu kena tahu ha, dalam mustalah hadis taisir mustalah hadis apa nama Mahmud apa ni qattan ha, tu nak ah tu tu ada disebut dibincang khilaf khilaf itu ha, tu, perlu tu ha, barulah pengajian kita ni dia punya selaras lah ha, ambil lah masa dah sejam ya saya ustaz majid mengajar eh? hmm. Ha, kemudian kena belilah beberapa di kedai jawa tu ada beberapa buku lain mustalah hadis dalam bahasa melayu sebab mustalah hadis ni sudah dihajar dah di sekolah menengah eh, sekolah arab ni sekolah menengah arab ni lah. ada dah ha, cuba ambil maklumat tu cuba bandingkan beberapa buah kitab kalau kita tidak boleh harap pun tak apa Ha, itu sebab dia ada buku yang ditulis dalam bahasa Melayu Malaysia kita Baik Jelas daripada Ibn Umar bahawa beliau berpendapat Memadai ha, ini da, Ibn Umar Berpendapat begini Ini jelas mengikut ulama Memadai hanya menyapu sebagai kepala Siapa dia Ibn Umar ni? Musaqafin di kalangan sahabat Antara cendikiawa sahabat yang diiktiraf Ibn Umar kata cukup dia Tidak bahasa semua tak apa Memadai Kena ingatlah bila kata memadai bukan makna terbaik. Kita kena ingat tu. Yang terbaik sapu keseluruhan. Ha ya? oh, tu yang terbaik. Ya? Dalam keadaan kita boleh buat yang terbaik, kita pilih yang kurang baik, tak sesuai. Lah. Ha, ini sekadar menyatakan boleh. Boleh makna sah. Lah. Sebab ni rukun ni. Sapu kepala ni rukun. Ibnu Munzir dan ulama lain juga berpendapat begini. Dan tidak diriwayatkan dari mana-mana sahabat. Tidak diriwayatkan daripada mana-mana sahabat yang menolak pendapat ini. Ibn Hazm juga berpendapat ini, boleh rujuk dalam syarah Bukhari, Fatul Bari. dan saya pun tidak buat semua ini. sebab tak, tak sempat. Selepas ni saya akan buat begini ni sebagai contoh. Kan? mana setiap kau tu kalau perlu kita bincang, kita bincang begini. supaya tahu di segi khilaf, Kita apa terus kita pergi. Sebab ini saya tidak buat semua. InsyaAllah selepas ni saya akan buat begini. Baik. selanjutnya seterusnya kita pergi kepada membasuh kedua kaki. Ya. Saya tidak sempat taik cuma saya akan syarah lepas tu saya akan buat dalam bentuk untuk taik tu semula lah. Okey baik. Sebab basuh kaki ni pun dia ada uh, satu khilah juga berkenaan dengan tapak kaki tu. Oh hmm, kena basuh ke tidur. Ah uh, tak apa kita bincang kita tengok sini. Baik, qaul yang ke-87 Imam Syafi'i berkata. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala berfirman. dan basuhlah kakimu sampai kedua mata kaki. Hadis tadi ha ni. Dia sebenarnya ataf tu. Ya ayyuhallazina amanu idza quntum ila solah fagsiluw wujuhakum wa aydiyakum ila al Wamsahu bi biruusikum wa arjulakum ila al-ka'bain. Jadi wamsahuw biruusikum wa ni wa arjulakum ila al-ka'bain. Ah di sini. Ah baik. Ha, jadi maknanya tu kita tahulah tu tu. Ada dah disebut situ. Maknanya kaki ni basuh bukan sapu. Cuma perbeza wa arjula da wa arjuli ke na. Ha tu tu kita tengoklah sebab wa atah tu Dia atah pada nu fagsilu tu. Atah situ. Fagsilu wujuhakum wa aidakum ilal marafik, wa arjulakum ilal ka'bah. Seolah-olah begitu lah, dia ayat dia tu. Ha wa birusikum tu, tu tu dia lain tu. Dia atah kepada fagsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq wa arjulakum ilal ka'bain. Maknanya muka, tangan sampai ke siku dan kaki dia termasuk dalam bab basuh. Yang sapunya hanya kepala sahaja. Uh, baik. Uh, kita pergi lagi pada qaul yang ke-88. Imam Syafi'i berkata, kami membaca ayat tersebut wa arjulakum dengan makna basuhlah muka, tangan, kaki dan sapulah kepalamu. Sebab ada juga yang baca wa arjuli. Wa arjuli cuba tengok eh? ni. Ni bagi awak belajar bahasa Arab. Ha, tu kata kena belajar bahasa Arab lah pula. Oh, tu masalah hmm. Hmm. Eh? Baik. Dia ayat ni ni kalau kira-kira kalau bahasa Melayu kita ginilah. Ni saya saya andaikan. Cuba tengok eh. Ya ayyuhallazina amanu. Jika qumtum ila as fagsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulikum Dengan sebab lam tu kita baris bawah dengan alasan kita atafkan kepada wamsahu maka kaki ni jadi kena sapu sahaja Ah asyiah adalah kita dia dia kata kita baca wa arjuli ha ah. itu dalam kita asyiah sebab tu dia sapu kaki Ha, cuba tengok dalam, internet masuk website syiah ke cara wuduk syiah tu memang dia sapu kaki dia kata dali sebenarnya wa arjuli lebih kuat daripada wa arjula kenapa baca wa arjula sedekah wam wa sahu biru usukum wa arjulikum dia atas pada wam wa sahu bukan atas pada apa uh, ni irsilu im tadi im bukan am sahu atas situ bukan irsilu oh, kalau kita tak pernah belajar bahasa Arab apa nama atas ni nak no? Kalau oh, kita tahu, Attaf berah. Ya? <tid> Attaf ni dalam syarat dengan makna dan. Wow itu. Saya makan nasi. Misalnya kita kata, A'kulul aruzah. Gak boleh lagi. Walkhubs. Wah. Wah khubs. Wah gede lagi. Wah gede lagi. Wah karipak. Wah gede. Wah tu makna dan, dan, dan. Jadi bila kata wah dan, kita kena baris, kena serupa ujung tu. Kena ikut dia panggil dia panggil uh, amir dia kena, kena ikut tu lah jadi kalau wow tu kita sambung ke dengan im sahu maka baris baris arjuli tu dia kena serupa dengan ruusi kena dekat atau si kena ni li jadi bila kita baca barih wa arjulikum makna kaki tu bukan basuh lagi tapi sapu dan syiah dia terima tu dan adalah juga bukan syiah saja ada juga uh, tapi pendapat tu terpencil lah sebab Timur Syafi'i kata kita baca dengan arjula kami membaca dengan fathah lam pada perkataan arjula yang memberi erti basuhlah kaki-kaki kamu. Kalau kita baca wa arjuli dan sapulah kaki-kaki kamu. Seperti mana syiah tu? Ah, gitu eh. Baik. Kaul yang ke-49 ni saya tidak buat eh. Hati ni insya-Allah saya akan buat itulah lebih banyak lagi. Ah, ini ni sebagai contoh saja. Tengoklah macam mana saya saya fikir dua ya, antara sama ada. Saya buat gini, saya hantar lagi asap WhatsApp, foto sendiri. Nak no, print sendiri. Lebih mudah lagi. No, walaupun beberapa muka surat pun kalau boleh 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 simpan. Ataupun sebenarnya molek juga kalau tulis. Tidaklah jadi tidak tidur, tidak tidak, tidak tidur. No. Dia bahasa mantik, tidak tidak tidur. No, dia jadi makna lain tu. Nah, no, rasa bagus tulis No? Ah ha, tulis ha. Senang gitulah. Uh, cuba tengok kaul yang ke-89. Imam Syafi'i berkata. Uh, tengok sini tak ada setakat tu saya buat. ni Sebab ni pun saya buat tu untuk contoh. Tak, tak, sempat nak buat semua. Okey, cuba kita tengok ni. Uh, walaupun walaupun ada perbincangan lah. Okey, baik. Ha, uh, kaul yang ke-89. Sini ada khilaf lah. Uh, cuba tengok. Imam Syafi'i berkata. Saya tidak mendengar adanya perbezaan pendapat tentang kedua mata kaki yang disebutkan oleh Allah Azza wa Jal pada wudhu Sebab wam sahu bi wam sahu bi arjulakum ilal ka'bay Ka'bay itu makna dia apa ni? Uh, dia sebut sini mata kaki. Mata kaki itu maksudnya tumit kah? Kau, kau buku lali. Ha. Ha. Buku lah eh. Nah. No. Hok duduk, duduk, atas tu hok timbul tu buku lali ni apa tumi bawah tu hak duduk sini hak sini buku lali ni nak. ha kuk, kuk, lagu ma macam mana tu ha, cuba kita tengoklah di sini kemudian saya akan bagi sedikit penjelasan Kata Imam Syafi'i, saya tidak mendengar adanya perbezaan pendapat tentang kedua mata kaki yang disebutkan oleh Allah Azza wa Jal pada wudhu. Iaitu bahawa kedua mata kaki yang dimasukkan ialah yang menonjol. Yang menonjol ni orang panggil buku lali tu lah. Menonjol dua tu. Dan keduanya merupakan tempat bertemunya pergelangan betis di kaki tu orang panggil buku lali tu. Ah. Ha. Kan okay, tempat menonjol sini sini kan tempat ni hak hak ada sendi tu hak menonjol dua kaki kanan tu dan kaki kita alik ni pada alik ni pada timur waktu hak tu tu orang panggil dia tu. Eh? Bukan tumik tu. Tumik ni hak bawah ni. Nah, no. ha, buku lali. Baik. Ha, jadi buku lali. Keduanya harus disapu. Kena sapu tu buku lali tu. Ha. Seolah-olah maknanya begini. Ha, seolah-olah ayat tu bermaksud begini. Ayat 6 surah Maidah seolah-olah bermaksud begini. Basuhlah kakimu sehingga membasuh kedua mata kakimu. Oh, dia panggil mata kaki. Baik tidak cukup bagi seseorang apabila dia tidak membasuh kedua telapak kakinya. Ha, padahal tidak disebut tapak kaki itu. Tidak disebut tapak kaki itu. Dalam, ayat ni tak apalah. Baik bahagian atas, ni bahagian atas ni orang kelata panggil apa? Kuah kaki dah. Biasa dengar tak? Orang tua panggil. Oh. Saya tanya kita, ni tak tahu juga guna. Kata orang panggil kunjung. Sebab ni zahar, zahar, ni batu. Ha ni tidak panggil Zaharul. zahr. Oh ha, orang tua kata, oh kata, orang orang tu tua dulu panggil kura kaki dia panggil. Bukan kuah. Tak ada tasydid ni. Kura kaki dia mengatah ni. ah ha, ni. Ha sapu khuf tu, sapu khuf tu. Ha bawah ni tak boleh Kena sapu juga bahagian atas tu. Ha, baik bahagian atas maupun bahagian bawah pinggiran pinggiran tepi ni dan juga ni maknanya ke dia uh, kedua uh, pinggiran dan kedua mata kaki kecuali hingga merata ke setiap bahagian yang berdekatan dengan mata kaki dan berhubung dengan pangkal betis ha. kalau mengikut dia, ada hak ni hak terbaik ni sebenarnya hak ni hak baik ni antara pendapat masyik ni kia paling sempurna lah. sebabnya ada dalam hadis buk mana Nabi suruh tegakkan kaki sebuah basuh juga bawah tegak ni dulu kan dia ambil wuduk dia curah kalau kita baik ni mudah pakai akak gitu lah ya, kakinya Tu pun kau tak sakit pinggan. No, sakit pinggan tak leh akak. Sebab tu dia kena buat kuda tempat duduk biar mesra semua semua pelanggan lah kira-kira macam -kira -kira gitu. No, orang-orang tua ni duduk baru sedak akak kaki buat apa? Nak gosok. Sebab dalam riwayat kita akan jumpa lepas ni Nabi bila sapa dia tegak gitu. Maknanya tukak dengan hujung ni kaki. Congek itu bahasa Maknanya si tu batapok tu bahasa juga. Sebab tu Imam Syafi'i kata hak tu hak molek. Hak sebenarnya. Dalam Quran tak sebut gitu. Hadis Tapi kok mana berkhilaf? tu kata dak. Tak tapak ni dak. Tak tak rasa pun tak apa. Ada juga. Tapi saya saya basuh semuanya saya kata waktu tu saya du, rasa duk tengok dalam du, du, takak belajar belajarlah waktu lebih kuatlah. Kita rasa waktu lebih sempurna. Ah dan sebab dia pun maksud bersih. Hak kita pakai khuf pakai khuf ni apa? Kenapa dikatakan suruh ahli atas ni saja sebab bawah tu bawah tu tak perlu sebab kaki kita tak kotor apa bawah tu. Tak perlu basuh tapi ambil wuduk ni sebab dia bukan khuf. Molek basuh sampai so, ke bawah. Ha, tu mengikut seng sengah ulama. Tapi kalau tak basuh, besar wuduk tu. Ha, tu. Tapi kok kemana Imam Syafi'i kata kena basuh ha, pinggir ya Tuhan ni. Ni kaki, ni alik atas, ni bawah, ni pinggir ya tepi ni. Hak ni mata kaki kok. ni hak kita panggil Ka'bain tu. Bahagian belakang. Sama ada tum, termasuk tumi dan buku lali tu. Cuma dia sebut bawah ni. Kecuali hingga merata ke setiap bahagian yang berdekatan. Ha, berdekatan ni mana hak, ni kaya sendi. Kak, kata lagi kita ni kaki dia ada sendi kan. Buku lali sendi tak. Na. Naik ke atas sikit. Itu lebih lebih baik lagi. Ha. Dan berhubungan dengan pangkal betis itu. Naik sapa kat atas. Kalau ambil kalau tangih kat biar sampai atas pada ni. Ni siku setakat ni cukup dah. Ha, naik pak atas sikit. Wa Abu Hurairah sapa kau ketiok. Bapa aku nak biar ceruh sapa ketiok di hari akhirat. Ha, sebut gitu. Tidak jadi masalah. Ha, tapi jangan lebih-lebih nak kau sapa habis pak kau kena sen habis pak Belekak ni Amir Wah oh, tu jauh benar dah pergi tu Haa ah, begitulah Baik Lalu Lalu ia memulai hmm. Lalu ia memulai dengan menegakkan dua telapak kakinya Kemudian menumpahkan air kepada keduanya dengan tangan kanannya Atau ditumpahkan oleh orang lain Lalu ia menyela-nyela jari jemari kakinya Ia tidak boleh meninggalkan hal ini Kecuali apabila dia telah mengetahui bahawa benar air itu telah sampai pada semua sela jari jemarinya kena tulisnya ia tu lalu ia ia tu siapa ia teman al mutawaddi bukan nabi ia tu maksudnya orang yang mengambil wuduk lalu orang yang mengambil wuduk memulai dengan menegak ke tapak kaki bila dia nak sapu kaki dia kena tegak kaki supaya apa, Air itu terkena di telapak kaki air itu dah tahu tu sebenarnya bagus dah saya pun buat begitu dah rasa insyaallah itu yang dimaksudkan isbang wuduk itu Ayolah aku mana kita kena timur lah bagilah ni. Eh, ha gitu. Dan ha ni ha, ni jelas ni. Dalam hadis sebut Nabi dicelah-celah jari tu kan. Eh? Iyalah jari kita kadang-kadang rapat setengah orang kalau mungkin dia saiz tubuh tu besar kadang-kadang nak bokor ni payah tu. Ha, tapi buat setakat boleh lah. Ha, kena ingat kan eh? Mana kalau jeraket tu kemas sangat kita buat setakat boleh lah. Eh? Tu kita jumpa dah kalau jari tu duduk gitu kadang, -kadang ada setengah orang kaki kau memang dia kaki tu bila dia gemuk nampak pendek jari eh. Dia jadi nampak rapat lah. Tak, payah juga tu nak. nak masuk on ni pun tak muat lah. Eh. Oh, tu. Jadi, ku, tapi kukuk mana pun bagi saya. Sebab dia maksud Nabi buat nak bersih. Kalau kita boleh guna kain pun tak apa. Kalau kita boleh buat. Sebab nak bersih. Sebab kena jaga tu tempat rapat tu. Kalau kita tidak basuh, dia boleh jadi kotor tu. Tempat terperangkap debu dan sebagainya. Sebab ingat eh. Budu ni kebersihan. Ah, ha, dia, dia ada ciri kebersihan tu. Nah, kena jagalah tu. Memang Nabi buat gitu. Semua ulama kata sah. Kalau ambil wuduk tak gosok pun. Sekadar buat dengan air gitu. Rata air. Misalnya dia olah kaki dia buka. Dia tak setuh dengan tangan dia. Memang ulama kata sah. Tapi ulama kata tak sempurna lah wuduk tu. Tak sempurna. Sebab Nabi dalk dan takhlil. Dua perkara. kalau melibat ke tangan dengan kaki ni. Dia dua perkara. Hak basuh. Basuh tangan kaki dia. Begitu rambut pun takhlil. Rambut dia pun takhlil. Ada juga terjanggut kalau hak jenis bahasa takhlil. Takhlil ni mana janggut lebak lah kalau sepuluh saya ni tak kakak begitu je lah. Buat orang yang ada, ada. No. Ni hak tebal ni. Nabi. Takhlil juga. Masuk tangan buat gitu. Buat gitu. Supaya rapat air sampai ke umbi rambut. Dia ada tu. No. Begitu juga kaki. Takhlil juga kita buat gitu. Takhlil tu memang mana kita menyelakti di celah-celah jari jemari. Kalau tangan mudah yang buat gini. Ha, buat gitu. Ha, gosok sampai gitu. Nak no, suruh bersih di celah Tuhan Nabi buat adalah hadis. Jangan buat lebih-lebih kuat, gitu ya dak. Ha. Kau oh, gaduh benar tu sekali tak apa lah tu tu Ha. Dia babah perut tekan hang dua kali dah ni. Ha. Ha. Dia tak akan tinggal tapi kalau jenis dia babah jenis tinggal apa kena maya tambah tak bukan tambah dah lebah tu. Kalau tu tak apa. Eh. Ha. Takut tinggal tengok keadaan lah macam mana tu. Ha. Oh kalau orang harap tinggal dia babah harap. Memang dia tinggal. Memang main, waduh, dia main kot tak kira. <coughs> hmm. Baik seterusnya, bab tempat berdirinya orang yang membantu orang lain berwuduk. Ha, ini yang kita bincang uh, bab seterusnya ni, uh, pada kau yang ke-91 ni, perbincangan tempat berdirinya orang yang membantu orang lain berwuduk. Sebab Nabi dalam beberapa hadis Nabi minta sahabat dia tolong tuangkan air sebab ada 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 ketikanya nabi cebuk guna tangan gitu ya. Dalam satu bukan nabi cebuk, ada juga. Tapi ada kadang-kadang bekas tu nak masuk tangan tak boleh. Bekas tu dia punya muka dia misalnya macam labu-labu. labu. labu. Uh, labu. Kadang-kadang muka tu uh, tak boleh nak masuk tangan tu. Ah uh, tu perlu di perlu dituangkan. Kadang-kadang nabi buat sendiri, kadang-kadang nabi minta sahabat dia buat. Tapi kalau bekas tu misalnya inak Inak tu jenis muka besar gitu. Inak ni mana bekas jenis muka besar boleh masuk tangan tu. Dia panggil inak Kita panggil bejana tu. Ah ha, tu masuk boleh buat sendiri. Ada ketikanya minta tolong orang buat. Ha, jadi bila minta tolong orang buat, orang tu nak duduk mana masa ambil wuduk tu? Duduk depan kita ke duduk tepi belah kanan ke tepi belah kiri ke? kata apa faedah sebut waktu tu. Dak nak usah jelas tu. Nak usah jelas tu. Ah ha, cuba kita tengok. Imam Syafi'i berkata, apabila seseorang berdiri untuk mewudukkan orang lain, dia nak bantu orang lain berwuduk seperti yang sahabat-sahabat lakukan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hendaklah ia berdiri pada sisi kiri orang yang hendak diwudukkan. Kerana yang demikian lebih memungkinkan baginya menuangkan air dan lebih beradab. Namun apabila ia berdiri pada sisi kanan atau berdiri di sisi mana sahaja, lalu menuangkan air kepada orang yang berwuduk, maka hal itu boleh juga baginya. Kerana yang wajib hanyalah wuduk dan buka tepat tu. Dia gini sebenarnya. Oh, ini isu kecil saja ni. Uh, sebab dalam hadis tu sahabat sebut aku berdiri di sebelah kiri. So ada sebut. Ha uh, sebenarnya kita kata tak? bukanlah satu syariat tu. Tidak ulama tidak sebut sebagai satu. Kalau kita nak bantu kena duduk sebelah kiri dia. Ha, tak ada ulama Cuma nya nak nak suruh nampak dengan lebih jelas. Bagaimana keadaan tu? Supaya kita kata bila Nabi ceramah ke ada sebut Nabi berkhutbah, Nabi buat begitu. Nak tangan Nabi duduk ke sahabat tengok Nabi dia tidak buka. Tidak begitu macam penumbuk dak. Hmm, huh, ni, kum, katak meja. Lepas tu tukar meja lain. Raka tu tadi tu. Sabar. de, mana sopan lah. Lepas tu disebut Nabi bila diangkat sebelah ni, tangan ni dia jatuh. Sopan apa? Tuduk kotor sopan. ah ha, gitu misalnya. Bila diangkat yang ni, dia jatuh yang ni. Apakah mesti buat begitu? Nabi kata tidak. Cuma sebut tu, sahabat sebut biar kita nampak cara Nabi. Kalau kita boleh ikut tu lagi baik. Sapa begitu kita ikut Nabi. Jelahnya amalan Nabi pada kita sehingga sahabat sebut. Ah, ha, sahabat sebut. Sampai begitu sekali. Jadi saya masa belajar hadis dulu, masa belajar sampah tu, ah, guru saya sebut, ah, ni Nabi, cara dia siamu. Benar tu tidak boleh kata siamu. Mesti kalau siamu, mesti pergi langkah ni, mesti jatuh. Barulah jadi sunnah. Tak ada juga ulama kata begitu sebab itu perkara kecil. Ah, dia panggil perkara sadijiah, dia panggil. Perkara berlaku secara spontan. Gitu saja. Ah, tu. ah, Gini lah kita kata tak. Kadang-kadang bila duduk-duduk mengajar, buat gini. Tak okay, boleh jadi sunnah tu. Ha tu apa panggil secara spontan. Kita lipat dengan baju. Oh, tapi kalau anak murid jenis betul, bila nak ngajar lepak juga dia tak. Ha tu jenis betul. Eh. Bul, dia buat gitu pun. Supaya Ibn Umar dia buat tu. Dia buat habis dia tengok Nabi buat. Ha. Ha tu. Itu kelebihan tu. Ada sahabat tu dia, dia, dia latih makan roti sebab tu, Nabi makan roti. Enggak ulama kata bukan makan roti saja Nabi. Nabi makan makan lain-lain, capo-capo. lain lain lah, capo capo tapi kuku mana pun kalau makan roti ingat oh Nabi makan roti. Boleh pala. Boleh pala suku pula. Kerana bukan makan roti kan ingat. Kan ingat Nabi. Baik. Bab kadar air untuk berwuduk. Ha ni kadar. Jadi bila kita nak wuduk ni kadar hak kira-kiranya dikira sah. Kalau kurang daripada tu jadi tak sah. Ha itu maksudnya. Imam Syafi'i berkata ni qaul yang ke-92. Diriwatkan daripada Anas bin Malik ia berkata, saya melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada pada waktu asar telah tiba. Ha. Ah. Okey, saya ani ni. Ah ni ah, tek ah asar dia ah. sebelah jilid eh. Ini syarah dia ni. Ah, kalau nak ambil boleh, mana boleh harap boleh ambil eh. Ah uh, muka surat 56. Dr. Rifa' Fauzi Abdul Muttalib Juz yang kedua Bak Tahara okay, Kita pergi Aku Surat 58 eh? 58 Haa ah, ni ah. Kau ni bagus ni Jelah uh, Boleh hadir kalau untuk orang awam tu Dia tidak perlu lah Dia tidak nak lah Gini duduk lah kita mana Sebut lah mana Ada beza Kau tak lafah dengan Sebab dia Kata-kata Imam Syafi'i eh? Kan? Ada setengah riwayat kata Imam Syafi'i tak sebut gini Satu lah kalimah ni oh, Dia sebut semua Cermak sungguh dalam per, per men menakol ke maklumat tu. Ha, ini asal ini. Ha, ha, ni. Tetap sapu kepala. Ha, kita ambil ni. Ini ha, ni ni bak membasuh kedua kaki. Bak ruslur rejil ni atas ni kepala ni dia ni. Ha, sapu kaki ha, ni kita ni. Bicara ni tetap. Uh, mana ni. Kadai. Eh. Kadai. Ha, basuh dua kaki. Ha, tengok tu. Talik dia tu manyuk gitu. Ha punya taklik nota kaki. Baik. Ba aa, maqam, babu maqamil mu al muwaddi itu. bab tempat berdirinya orang yang ambil wudu. Ha. Bab qadrul ma, Babu qadrul ma alladhi yutawadda bih. Bab kadar air yang digunakan untuk berwudu dengannya dengan air itu. Ha. dia pun mai qaul Syafi'i. Ha, ni, ni bagi kalau nak, nak mendalami itulah biar dia tahu maknanya cuma ulama kita cuba tengok Misalnya sini, qala Syafi'i rah rahmat rahimahullah atau rahmatullahi alaih. Al Tujuh al 74 dia mari. Satu. Kutub Kutubut Taharah. Ni, bab Jami'ul Wudu. Ah. Dia disebut bab. Rakam berapa? Bagaimana kita boleh tahu? Ha ni, disebut semua ni. Ha ni, cuma saya nak sebut gini. Ha ni. Bab kadai. Ha, ha. ha. sini dia tak ambil sebab ha, ini ni dia detail. Ha, ni dia rengkah. Hak ini hak sini ambilnya, Uh, daripada Anas bin Malik ha uh, ni uh, kita apalah ha uh, ni Anas bin Malik dia ambil selalu mana kalau asal ni kat kata Imam Syafi'i ni sanad Imam Syafi'i ni sanad uh, Imam Syafi'i sebut cuba tengok saya baca ni asal dia ni uh, sebab tu dia sedap baca asal ni sebenarnya ha uh, ni lain dia tak sebut ha oh, ni Imam Syafi'i kata gitu ya dia buat daripada Anas bin Malik tu jadi Imam Syafi'i ni diambil daripada Anas ke? Tidak. Diriwayatkan daripada Anas. Mana anak siapa pada Anas bin Malik tu? Sahabat Nabi tu berapa orang? Ini qala Syafi'i in rahmatullahi alaih. Kata Imam Syafi'i, mudah-mudahan Allah merahmatinya. Akhbarana Malik. Ha, telah menceritakan kepada saya oleh guru saya Malik. Malik ni Imam Malik lah. Imam Malik ambil daripada Ishaq bin Abdullah bin Abi Talah. Ha tu. Ishaq bin Abdullah bin Abi Talah tabi'in inilah lah. Dia ambil daripada sahabat bernama Anas bin Malik. Kata Anas. أني آه، ني سأقرأ رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم وحانت صلاة العصر فالتمس الناس فالتمس الناس الوضوء فلم يجدوه فأتي رسول الله صلى الله عليه وسلم بوضوء فوضع يده في ذلك الإناء وأمر الناس أن يتوضؤوا منه قال فرأيت الماء ينبع من بين أصابعه Fatawadda an-nasu hatta tawadda'u min indi akhirin. Ah, tu eh? kan? tulis tepi ni. Hadis ni berlaku dalam satu peperangan. Lepas tu buat dash gitu, musafir, tulis musafir. Biar kita faham. Kok dia? Mudah. Tu cara dobit kita. Mana kita boleh tahu? Kih ni berlaku dalam peperangan. Gak peperangan tu, dia melibatkan musafir. Dua situasi tu. Penting tu. Ha. Ha, saya terjemah dia begini. Diriwayatkan daripada Anas bin Malik. Direct kita ambil pada sahabat Anas bin Malik. Ia berkata, saya ni kata Anas bin Malik. Saya melihat Rasulullah SAW pada waktu asa uh, telah tiba. Ni dalam satu peperangan. Tengok-tengok oh, nak masuk dah waktu asa. Tiba waktu asa. Lalu kebanyakan manusia mencari air Faltam asilah sini. Faltamasan nasu al wadua. Faltamasan nasu sini tu depan apa? Al wudua. Mana orang ramai yang tentera-tentera Islam mencari air untuk berwudu, namun mereka tidak memperolehnya. Tak ada air untuk ambil wudu. Kemudian Rasulullah SAW datang. Ani ha, ha, lah. Ani ha, masalah dia ni. Hendak. Cuba tengok tu kan. Ha, tu dulu tu kena tengok arah tu. A kita bukan nak kata kalau tak ada kita ni payah juga kita kita nak tulis ni. Tapi ada no lah silat-silat tu nak orang nombor manusia kan. Okay? Ha, cuba tengok tu kan. Ya? Cuba tengok dia terjemah sini. A kemudian Rasulullah SAW datang dengan membawa air. Tu salah besar tu terjemah gitu. Kalau terjemah betulnya sebab tengok dia buat pun baris tu. Dalam hadis memang dia sebut gitu. Ha, Fa'utiyah Rasulullah dibawakan air kepada Rasulullah. Ada sahabat dia bawa. Cerita dia sahabat ni air tu dia bawa. Kita kalau kita tak baca air dia air. untuk dia seorang. Patut ada lebih hebat. Maknanya dia bawa tu untuk Rasulullah sikit air tu. Utia tu. Dibawakan kepada Rasulullah. tengok dia terjemah ni macam Rasulullah sendiri bawa air. Ah tu. Ah tu salah tu. Bukan tidak tepat salah tu. Jadi maknanya terjemahnya gini, Lalu dibawa kepada Rasulullah wadu air untuk berwudu. Fa ha, wada'a yadahu, maka ha, tu. Ha, kalau dia buat sini kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam datang dengan membawa air. Ha, tak kenalah. Jauh tu. Untuk berwudu. Lalu Rasulullah meletakkan tangan dia. Saya terjemah gini fa wada'a. Lalu Rasulullah mewa ha, Rasulullah memasukkan tangan tu baru tu. Boleh juga tu waktu anil tak mana memasukkan tangan dia ke dalam bejana yang bekas air dan memerintahkan orang ramai untuk berwuduk dengan air itu. Nabi masuk tangan. Sahabat ni hadis ni rengkas dalam riwayat lebih detail. Sahabat tengok tu tobik air ni. Kok celah jari Nabi ni. Penuh air. Tak luar air. Tobik. Siapa sahabat, sahabat kata apa? Bunyi air tu tobik daripada jari Nabi. Ah. Ha. Kalau ada orang zaman kita buat gitu juga, ambil gambar nak tengok. No, tak suruh buat lah bagi gitu. No. Eh? Ah, ni Rasulullah tubik air. Bun, sahabat kata bun ni dari riwayat lain sebut. Ah, ni. Ni mukjizat ni. Ah, ni mukjizat ni. Baik. Dan Nabi Suhu Nabi saya, kata Anas bin Malik. ah, ni. Saya menyaksikan air itu muncul di antara jari jemari Rasulullah sehingga orang ramai boleh berwuduk. Sampai kepada orang yang terakhir pun boleh lagi berbudu. Air ha, itu mencukupi untuk satu batalion tentera itu. Satu ketumbuk ke tentera itu. Ha. Hadis riwayat Imam Nasai dalam perbahasan tentang bersuci bak dengan air wudu dari Bihana. Ha. Ini. Baik, saya nak sebut begini. Ha, kan? sebelum kita pergi pada qaul yang ke-93 hadis ni sebenarnya menampakkan kepada kita lah sebab Imam ini kemuka ke riwayat ni bahawa mana kita ambil wuduk ni kita boleh celup tangan dalam bekas misalnya kita ada bekas kecil lah bekas kecil kita boleh celup tidak jadi mustamal tu kalau Image hai mesti kalau kita tak alih buat begitu nah saya ingat masa saya mengaji dia tak alih kena cuah gitu gak cuah ni bazir parah air Moga, moga dia bukan mucu sepejap ada mucu kecil tu. Jadi tubik tu talak lain banyak mana air. Ni bila kita cebok gitu kita basuh tu tak? Memang dia masuk air, masuk balik air dari tu. Tapi dia tidak jadi hatulah Nabi minum air lebih tu. Saya Nali kata aku minum sebab Nabi minum. <coughs> Ulama kata itu isyarat bahawa air yang lebih ambil wuduk tu dia tidak dikira kotor. Bahkan air tu boleh digunakan berkali-kali. Orang lain boleh ambil pula wuduk dengan air tu. Ha. Sebab tu air ni kata wuduk dia panggil tahura. Tahura ni maknanya air tu mana? Wajah alam apa ni? Ma an tahura tu. Kita pergi jumpa dia. Air tu tahura tu bukan maknanya ber, boleh bersuci dengan berkali-kali daripada air. itu makna dia. Misalnya air dari satu bekah kita ambil wuduk. mesti dah kita basuh tu dia air tu sebahagian dia masuk pula dari tu kita boleh guna pula berwuduk berkali orang lain boleh ambil pula. Itu makna tahura. Berkali-kali. Makna tak ada istilah musta'mal dalam konteks itu. Ha, ah, jangan jangan marahlah kalau saya sebut begitu. Saya memang nak kalau nak kecek bab air musta'mal ni. Orang kita ni dia jadi backing kalau bab-bab ni. No. No. Oh, ni. Kalau nak marah marah macam Syafi'i ni. Oh gitu. Saya tu ayat ni. Bab kau nak suruh baca di rumah, kau ada tak buka pun rumah. No. Tahu dah tak, tak ayat pun No. Tak ada ustaz mesti ya, tak apa kita pahal tu tu biasa dia. dia. Mari ni pun bersama ni dah pahala Eh mari ni pun. Ha cuba tengok lalu, ya. Memang saya tahu kita hot tu guru saya sebut masa sekolah harak dulu. Sebab tu guru di sekolah dulu kalau tak ada air ke di sekolah harak guna beli kan. Eh? Orang oh, lain tu lo cebok tu. Cebok tu kena jauh. Kena jauh ke daripada boleh takut masuk pula. Saya ingat lagi tu. Dak kita bukan mempersendakan kita, kita sebut tapi gitulah kita buat dulu. Tidak gitu kan? Saya ingat lagi tu. Cek guru tengok gini, mati dah tu. Duk kelas ustaz. Hmm, <tuk tangan> malek dah tu. Malek hari malam kita Mana cebok dah lah orang lain tulah cebok. Jauh sikit daripada muka beldi tu. Takut masuk balik air tu. Ni dak. Ha tu. Yalah hadirat kalah hadirat nak pergi hok lama hok kata lagu mana ni. Niak gayung. Ha niak gayung niak gapo dah tangi nak niat gayung, wana no, dah Oh iyalah gitulah hadirat. Jadi ikut nak pergi hotu tak apa. Sebab cuma saya nak oyaknya hot oh, sini. nak pergi nak niat gayung tangi. Lepas tu tangi tu nak niat ke dia pula tangi tu. Eh? Bakau basuh gayung pula. Ah oh, nak no, oyaknya suruh jadi gayung tu. Oh itulah niat gayung ai. Lepas tu Nabi tak ada sebut suruh so, niat gayung dalam hadis ni. Sebab tu hadis, hadis lah kukuk mana pun perkara ni saya letak khilaf lah. Saya pun tidak nak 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 nak, nak kata apa-apa tu cuma nak ayat gitu biar kita tahu. Nah, Nabi gitu. Dah hadis ah. Kan? Kita jumpa dah di awal kita ni hak ni kita mari sambung kelas pengajian um ni separuh dalam uh, kaul yang ke-80 lebih dara. Hak sebelum ni, hak sebelum ni kena baca di daripada awal tu Imam Syafi'i kata aku suka hak ni. Imam Syafi'i sebut. Suka hak ni cebok ni. Hak betul. Imam Syafi'i memperakui tu. Muka hadis tu. Sah. Kalau guna pahit tak timu masalah lah tu nya. Ni isunya kalau dalam bekah sebab zaman Nabi dulu dia celuk. Sebab tu Nabi basuh tangan dulu biar bersih baru dia celuk. Ah ha, sepo sini ya. Kan? Ha, ah tu. Oh Nabi letok lah. Boleh jadi kalau kalau hadis ni boleh jadi orang takwil hak Nabi buat gitu mungkin tak ada darurat. Orang tak kira dia tu. Dak dalam keadaan biasa pun Nabi Nabi celuk juga. Nama pun gharfah. Gharfah ni guna celuk guna ni. Ni gharfatain kalau guna dua-dua gini. Ah ha, Hak nisa ketika Nabi nak basuh muka Nabi guna dua-dua masuk dua-dua tangan. Bu. Ha tu ada dari riwayat sebut. Air tak cukup dua qalah tu. Nak dua qalah wan akan besar bekas satu tu kan. <coughs> Baik, boleh eh? Ha gitu. Hmm. Ha tu teks arak dia tu lah. Patut sebenarnya kitab ni mudah dia sebab dia tak ada bahari. Baca ke mana tak apa ni. Ha? Muka dia sebut dia puasa Melayu mana ada bagi. Cuma mutaiti nak faham baca kursi. Asbab tu kena ngajilah lah bahasa Arab ya. tapi kita ni dia tak klasik ni zaman Imam Syafi'i. 1200 1100 tahun dulu. 1200 tahun dulu. Tak apalah. cuba tengok. Baik, kita pergi lagi qaul yang ke-93. Imam Syafi'i berkata. Ini ni kata Imam Syafi'i berkata. Semakna dengan hal ini telah diriwayatkan bahawa Nabi SAW dan isterinya mandi dari satu bejana Mandi daripada satu bekah oh, Ini hadis ini Cuma Imam Syafi'i nakalkan dalam bentuk kata-kata dia Tapi ini hadis asalnya Haa ni Haa hmm. ha, ha, kita baca sini terjemah ni Jadi diriwayatkan Haa uh bahawa nabi dengan isterinya mandi dari satu be bejana. Hak ni ni hadis ni ada hak Maimunah, ada Aisyah, isteri bukan seorang. Hak riwayat ni. Mangga isteri nabi kan ramai, Aisyah, isteri-isteri yang lain, memang begitu kebiasaan. Eh? Apabila orang ber apabila orang-orang yang orang ramai berwuduk secara bersama-sama, maka hal ini menunjukkan tidak adanya kadar batasan air tertentu bagi air yang boleh digunakan untuk berwudu selain mengerjakan apa yang diperintahkan Allah yang berupa basuhan dan sapuan demikian juga bila dua orang mandi bersama okey kata-kata Imam Syafi'i ni bila dia gini untuk kita faham ni orang panggil pekoh lah ni Imam Syafi'i waktu mari kenyataan bahawa Nabi dengan Aisyah bila dia nak mandi ni mandi wajib enggak mandi wajib lebih berat daripada orang, kita ambil wudu ambil wudu ni hadah kecil atau hadah besar kau nak kesensitif lagilah Muka hadap besar. Tiba tengok cara dia mandi lagi mana. Dia dah air dari satu bekah. Jadi badi cebok lah. Di sebut tu ada cebok dengan tangan pun ada. Guna cetong pun ada cetong bubuk. Jadi dekat-dekat badi -dekat tu. Jadi kalau kita nak kira lah. Jadi banyak mana yang guna air. Tak tahu. Ah, ha. Jadi maknanya sebab tu dia buat ketetapan bahawa kadar yang digunakan untuk mandi, untuk wuduk, dia tidak ada satu kadar yang khusus. Sebab itulah dalam kitab bulugul Maram, dalam syarah Bulughul Maram Idaul Hakam tu, ni kalau kita nak ambil kira mandi hak kita kata apa ni ambil wuduk ni lebih lah. Tidaklah sensitif sangat. Nah, sikit. Ni hak mandi wajib. Hak wajib kena rata, wajib rata. Menjadi rukun bila mandi. Rata tu. Hot tu pun dia tidak tetap. Apabila tidak tetap tu apa maksud? Maksudnya air tu dia tengok kadar keperluan seseorang. Kalau dia tu besar, lipat test sini saja pak. No. tu akan lah serupa dengan air orang lain ambil. Kau kata segantai air. Eh tak cukup segantai kawan tu 150 kilo. Awak 50 kilo tak akan serupa guna air. Enggak. Ha, dalam kitab tu bagus dia sebut. Jadi kadar air ni mengikut keperluan. Keperluan tu apa maksud? Saih tubuh seseorang. Tubuh tu jenis bau setara mana? Kalau tubuh bau kuat, dia perlu tamu-tamu kita mandi bahan syampu pun Banyak dengan air tu. Lepas tu, saiz tubuh tu. Semua kena ambil kira. Jadi, tapi kukuk mana pun kita kena kira, jangan bazir. Misalnya, ah, saya nak sebut sifat dia. Misalnya bila kita curuh atas kepala, tak kira lah orang itu bertubuh kecil ke bertubuh besar. Kalau curuh atas kepala, curuh lah ke mana? Kalau kita buat pah gitu, hak tubik keluar tak kena tubuh banyak tu. Jadi sebab tu Nabi bila curah tak dia perlah. Bila perlah air itu dia akan mengalir mengikut tubuh. Jadi air itu tidak bazi. Atu ah, tu cara dia. Tu cara dia. Jadi bila kita curah atas kepala kan, kita curah sikit. Jangan curah boom sekali gitu. Dia akan jadi air itu terkeluar daripada ruangnya eh, tubuh kita. Ni kita bila curah sikit tu dia akan mengalir. Ha situ kita gosok ah, lepas tu. Kita gosok 10 gosok baru tidak bazi air. Bukan kita guna air sikit pun kita sudah yakin rata. Ha ah, tu. Ah, kan? Ah gitu masuk dia. Ha, ah, 10 20 lah so kita ni. Ha oh panjang tu tu. Ha. Ah. Ah, ha, jadi gini lah eh. hmm, Kalau nak baca tu panjang juga tu tu. Kita berhenti setakat tu lah tu. Jadi hari ni insyaAllah saya akan uh, saya akan buat nota serpinas depan ni. Ambil sini ya. Oh, uh, ambil sini pun pada. Kita nak sikit-sikit ya. Tidak nak detail sangat asah-asah kita pakai. Ha, ah, sini banyak. Ha, ah, ni. Ha. Ah. Bahkan bagusnya kitab ni sebab dia sebut dia ambil dari kitab mana. Kadang-kadang dia rajak kalau nak di, kalau nak dapat maklumat lengkap awak rujuk dari kitab tu. Dia arah kita pula. Ha. Ah. Soalnya dia kata nak suruh orang berlaku. Tengok dirilah kata. Ah bukan mengusah. Soalnya dia kata begitu <laughs> Bagus dia tu. Kitab ni. Oh tu menarik tu. Patut dia sebut pula kata-kata orang -kata. lain dia mari. Ha, sebagai sarah. Patutlah 13 jilid tu. Ah, ha, gitulah hadirin insya-Allah. kita akan sambung pada kita ambil qaul yang ke-93 kita ambil semula situ lah. Qaul yang ke-93 untuk minggu hadapan eh. Saya rasa setakat itulah ada nak tanya apa-apa soalan ke? Ya. Ah uh, kitab ni ya. Ah ni. Ah ni nama kitab ni. Eh. Saya kecil sikit eh. ah, boleh ambil ni. Dak oh, kalau nak awak pergi saya bagi. Al-Um lil Imam Muhammad ibn Idris Al-Syafi'i Tahqiq wa Takhrij Ad-Doktor Rif'a Fauzi Abdul Muttalib Juzuk yang kedua Juzuk yang kedua ni bicara tentang taharah, semaya dan jenazah Jilid kedua ni bicara ya. ni Tiga topik. Iaitu taharah, salat dan juga janaiz, Bak jenazah ah, kita okay, apa kalau nak boleh boleh saya bagi kalau kalau nak saya masuk uh, Instagram pun boleh saya masuk satu-satulah kalau masuk sekaligus tak muat boleh kalau nak kalau nak PM lah mudah kalau ada Instagram kalau uh, WhatsApp tak muat nak Instagram muat eh? boleh insyaAllah Okey, ada soalan kan Okey, boleh sila Eh, semua ulama kata sunnah baca bismillah sunnah bukan wajib bismillah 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 Oh, dalam bilik air. Oh, tu tanya tahu dah tu no. Memang gitu pun dulu masa saya belajar tu timbul isu ni dengan Maulana lah. Gua bilik air kita ni tak ada rumah orang buat pesora tu. Bahan dalam tu ya belakangnya basuh pun dalam tu lagi. Kadang-kadang ada. Ha, ah dia gini. Ni, ni sebenarnya sebut dalam, kalau nak rujuk boleh rujuk dalam syarah bulu maram, idahul ahkam tu, dia bincang. Jadi sekarang ni, dia gini. Sebab bilik air kita sekali ada makuk khusus. Ha, tu yang maksud tepat hak orang panggil tepat buan najis situ ya hak ruangnya bilik tu uh, hak tu tak kira sebab dia kat sekarang sebab kita bila kita flush tu dia kadang-kadang bersih lebih pada tempat tidur kita tapi syarat kena bersih ulama kata kalau tak bersih bau tak sesuai ambil wuduk dia kena bersih Aku kena jaga lah. Jadi boleh kita ambil wuduk. Jadi maknanya boleh baca, boleh baca lah. Dalam hati lah. Dalam hati lah. Boleh. Dalam hati boleh. Kau mana pun. Tak ada masalah. Jadi guru saya sebut dia kata maknanya ulama berisytihad lah dalam keadaan sekarang. Tak kira lah kalau, kalau kita nak buat dalam rumah sempit, rumah kecil. Nak buat khusus tempat bilik air pula. Satu bebek kosnya berapa. Lepas tu beli rumah siap dah. Tak kontraktor Cina. Dia tak tanya pekos lah ke mana. Tapi kok mana pun kalau kita buat rumah bagi saya lah. Sebabnya Malana sebut dalam masa bincang tu maknanya boleh. Maknanya kalau kita boleh buat berasingnya. Misalnya kita ada bilik mandi tanpa ada tempat tanah untuk buai air besar gitu itu lebih baik. Ataupun kita buat bilik khusus tempat wudhu lagi baik kalau kita buatlah. Tak ada masalah. Cuma nak ayatnya boleh. Tapi syarat kena bersih. Ya. So Hatulah jadi kata kita nak kata gitu Boleh tak kata. Boleh tak kata. Memang orang banyak mana dalam orang-orang syafi'i gitu. Nak suruh boleh baca Quran niat doa. Jenis tukar niat ni banyak sungguh. Tak ni ke? Niat cetong. Dah lah tu kita kata. Dah, kalau tidak kata gitu tak boleh ke? Tidak niat gitu. For reality. <laughs> niat baca Quran Padahal ayat tu bukan buat doa pun. Ha, ah, itulah mana bagi saya. Ya, ikutlah nak pakai mata. Tapi bagi saya tak perlu. Tak perlu niat gitu. Pejam mata niat gitu tak. Mungkin tu dah tidak gitu. Saya rasa tak perlu gitu sebenarnya. Ha, gitu boleh. Ha, tapi syarat kena bersih lah. Kena bersih. Ah ha, gitu. Oh ni lama ni tahun 93 lagi bincang masa mengaji tu. Ha, tahun 92 lagi. Ha, malah nak bincang. Ada dah dulu. Tahun 92 tu ada dah lama bincang waktu tu. Mana boleh lah. Sebab kalau dulu tak timbul. Sebab dia dia tak ada bilik air seperti kita. Ha, okay? Boleh? Ada soalan? Ha. uh, uh sapu tu sapu dengan kain. Uh, Nabi buat gini. Nabi buat gini. Tak suwi nampak jojoh lah kelata. Dia kata dia kalau bahasa surat jojoh ni. Tak suwi nampak, nampak kadang-kadang nampak ya, banyak sangat kita buat gitu. Ah ha, buat gitu. Sebab isteri Nabi bila nak isteri Nabi Allah tuala kecil untuk sapu Nabi tak setak mahu. Ni. Nabi nak suruh air tu kering di tubuh sebab semua rambut juga rambut kita kalau panjang kita buat gitu kalau kita pakai kopiah tu basah je kok kita ha, sebab tu kita buat kita reti-reti buat gitu menguraikan mana air masih ada ha, mana seboleh-boleh jangan sapu sapu kering garing seperti kita mandilah ha tu mak bagusnya ha. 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 sejuk ha. lah. Ah ha. memang sebab tu kata tengok kada sebab tu ulama kata tidak tidak mesti gitu cuma keadaan-keadaan uh, tertentu sebab itulah dia kena tengok juga ni orang panggil fekoh fekoh ni ambil kira fekoh lah ambil kira bagi-bagi gitu Nabi buat Contoh kita bila makanan jatuh memang Nabi suruh ambil sapu dah bersihkan makanan lagu mana latar tu latar macam mana semua kena ambil kira berlaku oh tengok latar kedal kacak iis tu Oh jatuh nak sapu kejar putih mata berair putih mata nak sapu waktu tu nak rasa tengok kadak eh lah Tengok kada eh. Ha ni, tu orang panggil fakah. Hak Nabi sebut tu dia panggil statement secara umum. Misalnya kita tu lalak kada jatuh kita pun selai keluar-keluar sebab sayak dia tu ada raja ada nama. Ana baca dalam buku ulama kata lalak hak jenis mana tu? Lalak ijah tepi tuan siapa hampir kebi kau nak selai hak tu ke Ha kena tengok juga. Patul, patul anak tengok dalam internet spesial lalak ni 400 lebih. Spesi lalak. Oh lalak ijar tak seluruh oh, ya, lah. Kita tak selesai tu. <laughs> yang kedua, yang, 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 ketiga, air tu panah ke sejuk. Kena ambil kira semua. Tu orang panggil pekah. Jangan kita tengok adik pakah gitu lalu. Ah, oh, tengok madu, kita pun bahan madu. Hmm. Kita tengok, tengok nyaki. nyakit. Cuba kita tanya doktor. Saya pernah tanya doktor. Tak silap saya, sila, doktor Faizah tu. Dia ada aktivis ikram. Faizah. Eh, doktor Faizah. Tak silap saya lah nama apa dia duduk di. Saya pernah tanya dia, dia kata tidak Ustaz Deh Madu ni kalau orang penyakit organ jenis pesen paru-paru tu, dia tak boleh guna madu. Kecuali kena guna juga sebesar kepala mancis, dah tu pun kena campur dengan air. Dia tak boleh direct. Betul lah masa guru saya sebut, malam sebut, dia kata kita kena ingat makan minum yang disebut dalam hadis yang merupakan kita kata, Nabi kata ada habbatus saudak dan sebagainya, itu Menunj hadis hadis sedemikian sebenarnya menunjukkan bahawa bahan itu ada unsur perubatan ataupun sebagai food supplement. Jadi untuk penggunaan dia mesti dibuat kajian. Memang ulama kata gitu, hak pakai hadis dia terus membahas dengan botol-botol gitu. Bayar kata ada. Ni saya nak cerita. Dia makan habatu sodak sekali sudu, Tak panah wan. Gogo tu panah. Padahal tanya doktor dia suruh tiga butir, hak cek tu tujuh butir dia suruh. Tujuh butir. Oh, dia kata tujuh butir Lekat celah gigi. Dia duk kira nak makan, orang nak buat berobat ni. Untuk untuk makan, kalau nak makan setiap hari, tiga butir boleh. Tu tujuh, tujuh kecil, oh, kecil apa sahaja so kecil okay? Tak tahu kan. Ni bahang sudu. Tak tahu berapa kata butir masuk. Ah tu yang panas berasa. Lepas tu dia kata, oh, dia kata antara kelebih habatus sada, dia boleh menyesuaikan diri dengan ekong. <laughs> Saya dengar ada orang jual ni. Orang oh, kata jual panah lo ni. Oh lah. Dia bahan sudu. Oh dia kata boleh menyusu akhir. Dia bagus maknanya hebat. Oh tak hebat tu duduk tengah panah bahan tu. Berasa tak dia duduk lah. Dia bahan-bahan ni kena tanya doktor. Kena tanya doktor. Betul maknanya, maknanya kalau nak kaji Berbaloi kaji tu. Bila sebut dalam hadis Tu sebenarnya kita kena tahu. Kalau tidak teri nyakit pula. Patut fitnah pula hadis untuk Nabi ni. Ada ah, amal hadis jadi wasap. Lepas tu ada kisah berlaku kan? Ni doktor juga sebut dah saya. Dia ramah madu sebab ada orang jual madu, orang jual madu kata minum madu ni uh, dia boleh mencegah kecil manis kalau kecil manis menjadi Kalau dia tak kecil jadi kecil manis. Ha, bila bagi tu, ha, bila lagi cek, oh rupanya madu. Dia madu ni ada gula. Madu ni dia ada gula dalam madu. Tapi kan, oh, yang dikatakan madu asli dia ada kanungnya gula tertentu. Jadi kalau kandungan gula melebihi tahap tertentu madu tu tidak dikira sebagai madu asli walaupun tidak dicampur gula. Kenapa ha, tu tu? Misalnya kita tahu orang pera lebah tu tak. Dia letak madu ada segatas, copok. Isak hot tu Menyebabkan gula jadi lebih dalam madu tu. Masalah juga. Sebab tu hak dalam hutan ni hak secara tabiinya hak tu hak bagusnya. Saya eh pakar kajian madu Malaysia ni orang Kelantan kita suami isteri. Jangan tu main. -main. Ah, ha, Hok bermadu tu lah ni Hok madu ni. Hak madu ni. Dia orang Kelantan kita. Saya pernah masuk uh, perjumpaan air tu, dia buat di restoran Syam. Kita gila sebab sebab dia buat seminar tentang madu dekat dia ni orang Kelantan pakar, dia pergi ke Jepun dia buat kajian dia orang Kelantan. Dia sebut pada saya, dia kata jangan kita ingat bila kata madu asli ni tuan dia, campur gula kaca. Dak, dia bui. Dia, dia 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 letak gula di tepi dia punya sarang dia tu dengan jumlah yang banyak gula ni, ni lah. sebab kalau dia sebenarnya dia ada gula lain ah oh, tu adalah pengajar dia sebutnya jadi hok kata tidak asli tidak asli tak semesti dia capu atas darat ni ah tu kita kena pehat tu dia dia ada sebesar lapu sulu 1800 maksud gua sebesar lapu sulu dia buka tu dia letak setitik seperti tengok oh dia tu baca eh oh ini lapu sulu hanya ni ha Jepun ni orang ni. Hak tu nak tahu jadi tak atas kuku, tok dalam peti sejuk tak pakar, tak boleh pakar ke abok tu tu dia kata tu. Oh dia kata kalau tak berkucar asli. Hmm kena peti dia rosak, peti dia, No tak boleh pakar letak apa ni, apa ni? telur masak tak boleh pakar tu tu. Dia kena guna alat dia. Hak tu sebab dia ada baca dia kanung air berapa, kanung air gula berapa, tak ada baca air lain. Hak tu tepatnya. Ni orang buat kaji khusus, orang panggil pakar ada lebih tu jadi hak tidak pakai kecek ni lain. Hak duk kaki lima tidak pakai lain tu. Kena beringat sikit. Ha tu tidak jadi punah. Kita pun jadi prejudis pada hadis Nabi. Payah tu. Ha gitulah dia. Eh? Jadi saya sesetakat itulah dulu mudah-mudahan Allah berkati kita semua. Aku qul hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. السلام عليكم ورحمه الله